Venga. Te va de nuevo. Matt, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump. Hindi po. Nakakapagod. Jump, jump. Aray po. Jump. Dami na. Ay. Nakapagod. Stop jumping. Jump, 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 jump. Jump, jump, jump. Allah. Sit down. Stop jumping. Stop ba yan? Sit down. Jump, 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 jump. Sit down, not much. Stop jumping, okay?